Rafizi akan bertanding di Bandar Tun Razak untuk cuba mengalahkan DMX. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita bersiaran langsung di Dewan Badminton. Oh, salah. Okey, maaf, ini bukan episod yang lagi satu tu. Hai, Assalamualaikum, salam sejahtera. Anda kini bersama dengan episod 194. Keluar sekejap. Bersama saya Zaidil Baharudin dan Nama saya Ipin. Oh, dengan Dr. Ong Kian Ming. Begitulah juga. Untuk makluman penonton semua, KDNS tak dapat ke rakaman studio pada hari ini. Jadi kita penggantilah buat Mereka masa pergi ni. mana? Itulah dia. Banyaklah kot isunya. Dan cuma malam tadi rakaman ni kita buat waktu siang. Malam tadi ada satu temu bual istimewa antara K dan S bersama dengan Menteri Besar Selangor Datuk Amiruddin Syahri merangkap Ketua Delegasi Global Sumut Flotilla 2.0. Jadi dalam episod ni 40 minit ataupun segmen pertama akan dikendali oleh saya dan Dr. Ong. Kita akan ceritakan tentang isu-isu semasa. Di penghujung nanti ada temu bual mengenai GSF 2.0. K dan S, Khairi dan Syaril bersama dengan Datuk Amiruddin Syahri. So jadi jangan ni, ataupun kalau nak terus tengok GSF, tak nak tengok kita, nak skip pun boleh. Tak boleh macam tu lah. Tolak je 45 minit ke depan. Okey je. Monetization tu dah dapat dah. Ada Upin dan Ipin kat sini, mesti tengok sedikit lah. Ada isu hot. Betul. Hangat. Okay. So Dr. Ong, kita teruskanlah. Okey, pertamanya dia cakap pasal global sumut ialah berkaitan dengan peperangan di Timur Tengah. Topik pertama kita pada hari ini ialah gencatan senjata Amerika Syarikat dan Iran. Cuma masa nota kita ditulis ni terlalu banyak sangat benda berlaku yang ketidaktentuan ini telah berlaku dan kita ada update lah. Cumanya saya bagi latar belakang ni lah. Sekarang ni konflik di antara Israel, US bersama dengan Iran telah sampai satu tahap di mana ada satu gencatan senjata diumumkan oleh kedua-dua belah pihak. Tapi malangnya Israel tidak mendapat memo itu atau sengaja tak dapat memo. Dia teruskan pengeboman ke atas Lebanon, membunuh begitu ramai sekali orang awam, termasuk 100 pengeboman di kawasan Beirut. Tetapi gencatan senjata antara Amerika Syarikat dan Iran nampaknya sedang berjalan. Mereka gencatan senjata sebentar dan rundingan for the time being. Rundingan telah pun dijalankan yang mana timbalan Presiden US atau Vice President J.D. Vance telah terbang ke Pakistan, terbang ke Pakistan dan rundingan lebih daripada 21 jam. Telah gagal, tiada kata sepakat yang capai, tiada persetujuan dicapai. Atas itu ini baru berlaku lah pagi tadi rasanya. Melalui media sosial, platform Truth yang dimiliki oleh beliau sendiri, Presiden US Donald J. Trump telah mengumumkan bahawa mereka pula akan menyekat Selat Hormuz. Blockade yang baru. Yang kelakarnya, tujuan gencatan senjata ni dibuat ialah kerana harga minyak dunia melambung. Kemudian banyak kapal-kapal yang membawa hidrokarbon termasuk baja tak boleh keluar Selat Hormuz. Maka dibuat gencatan senjata untuk bincang boleh atau tidak pembukaan selat dan mungkin boleh sampai ke satu persetujuan ataupun keamanan lah, peace deal. Apabila Iran tidak berpuas hati, apabila Israel tak ikut gencatan senjata, mereka tutup Selat Hormuz itu. Sekarang US pula nak tutup juga Selat Hormuz. Jadi Dr. Ong, apa pandangan mengenai isu ni, khususnya dalam angle ekonomi ke, pertahanan ataupun geopolitik? Bagi saya, isu ceasefire ni memang sesuatu yang tak boleh disustain. Kerana apabila syarat-syarat yang dikeluarkan oleh Amerika Syarikat tu dikeluarkan, ada, saya rasa, banyak red line yang telah yang saya rasa pihak Iran tu tak boleh setuju. Seperti nak hentikan development of nuclear capabilities dan sebagainya. Dan pada pandangan pemimpin Iran, mereka akan lihat isu ni sebagai sesuatu yang dimulakan oleh Amerika Syarikat dan Israel. Betul. Jadi kenapa saya nak ikut tuntutan yang diberikan oleh Amerika Syarikat? Betul. Waktu sekarang, kalau saya adalah pemimpin di Iran,
saya boleh charge toll fee di Hormuz. Sekarang apa yang saya jual di pasaran antarabangsa dari segi LNG dan juga minyak telah naik sekurang-kurangnya 2 kali ganda. Betul. Dan saya sekarang flex my muscle sebagai middle power yang boleh mengakibatkan mungkin seluruh dunia dari segi ekonomi mungkin akan menemui satu keadaan kegawatan. So why should I go back now? Yep. Ya, jadi it's a non-starter to begin with. Itulah mungkin penonton, kita nak ingatkan penonton rumah macam mana konflik ini mula-mula berlaku ya. Sebenarnya dah ada rundingan sebelum ni antara, kita jangan lupa ada perang 12 hari di antara US, Israel dan Iran. Kemudian mereka panggil gencatan senjata dan mulakan rundingan. Konflik kedua ni berlaku masa rundingan sedang berjalan. Masa rundingan sedang berjalan, tengah bincang atas meja rundingan, tiba-tiba tanpa sebarang provokasi, tanpa sebarang amaran atau apa pun, malah sehari sebelum konflik ini bermula, Menteri Luar Oman telah maklumkan kepada media antarabangsa bahawa mereka hampir berjaya capai kata sepakat. Tiba-tiba Israel mulakan dan di bawah Amerika Syarikat sekali, mereka telah mengebom Iran dan membunuh Supreme Leader Ayatollah Khamenei dan juga beberapa pemimpin kanan Iran. Jadi di pandangan mata Iran, what have we got to lose? Apa lagi yang kita boleh hilang? Rundingan ini pun kali terakhir kami runding, kami dah sedia untuk ke tengah, untuk bagi macam-macam, kamu bunuh pemimpin kami. Jadi kali ini mereka tidak akan berganjak seinci sekalipun. Dan saya fahamlah banyak spin di media Amerika Syarikat, media Barat, bukan semua, banyak juga kritikal perkara-perkara ini. Bila Iran mohon untuk nuclear capacity atau nuclear capability atau kebenaran untuk membuat ataupun membangunkan tenaga nuklear sendiri, ia lebih kepada penjanaan tenaga nuklear. Tidak semestinya senjata nuklear. Sebelum ini, maka semua rundingan yang dimohon ialah untuk kebolehan untuk membuat penjanaan elektrik dan tenaga melalui nuklear. Cuma sekarang ni, tak ada apalah yang menghalang mereka. Jadi sebelum ni, ada satu persetujuan di antara Amerika Syarikat dan juga Iran bersama dengan negara-negara Eropah di bawah Presiden Obama. Ya, tetapi selepas Presiden Trump menjadi presiden, persetujuan ini telah digugurkan. Yang lebih menarik pula, kalau penonton lah nak tahu lebih lanjut tentang bagaimana benda ini berlaku, bagaimana perang Iran ini sebenarnya beri kesan lebih daripada ekonomi dan juga ketidakseimbangan di Timur Tengah, ia juga beri kesan yang besar di politik domestik Amerika Syarikat sendiri, Dr. Ong. Betul. Terutama apabila bekas director, bekas pengarah perisikan khusus untuk counter-terrorism ataupun keganasan counter-terrorism, dia meletak jawatan dan dia keluarkan surat, dia tulis satu surat umum mengatakan dia tidak setuju dengan perang ini kerana perang ini tidak memberi apa-apa kebaikan kepada masyarakat dan perang ini ialah untuk Israel. Dan dia ada sebut dalam, kalau ada masa, cuba cari, saya lupa dah nama dia, dia ada sebut dalam temu bual bersama Tucker Carlson, dia ada sebut bahawa sebenarnya Iran memang tiada hasrat untuk membuat senjata nuklear. Ini daripada pengarah perisikan US sendiri, bahagian counterterrorism. Dia kata sebabnya pada tahun 2004 kalau tidak saya, Ayatollah Ali Khamenei, maafkan saya kalau saya salah sebut, dah keluar fatwa mengatakan Iran tidak akan membuat senjata nuklear. Dah keluar fatwa sebab dia tak nak Iran dipinggirkan daripada ekonomi dunia. Dia nak Iran berunding supaya buka dan mereka dapat sebahagian daripada pasaran dunia. Tapi sekarang ni diorang dah bunuh orang yang keluarkan fatwa tu. Dan digantikan dengan anak dia yang sudah pasti ada amarah ataupun rasa tidak puas hati sebab bapa dia dibunuh. Betul. Jadi saya tak faham apa strategi yang sedang dibuat oleh Amerika Syarikat, bagaimana ini memberikan keuntungan kepada keperluan nasional mereka, bagaimana ini dapat meningkatkan kemajuan ekonomi ataupun perdagangan, dan nampak oleh rakan-rakan mereka di Timur Tengah yang kebanyak markas tentera di UAE, di Bahrain, di Qatar, di Saudi Arabia. Mungkin negara-negara akan fikirlah 4-5 kali. Kita nak rapat dengan Amerika Syarikat lagi ke tidak kalau ada presiden yang tidak menentu dia punya dasar luar negaranya. Ya, saya juga ada dengar ahli strategi yang kata mungkin selepas ini di Timur Tengah adanya dua hala tuju.
ataupun dua blok yang besar, blok Israel dan juga kawan-kawan yang nak bersama dengan Israel, dan satu lagi ialah blok Iran bersama dengan mungkin Iraq, dan juga ada beberapa negara yang mungkin akan lebih berpihak kepada mereka selepas Amerika Syarikat memainkan satu peranan yang lebih laid back ataupun mereka menarik diri keluar daripada situasi di Timur Tengah. Negara mana yang dengan blok Israel tu agaknya? Saya pun tak tahu, mungkin ada seperti mereka yang tidak suka kepada Iran, Hezbollah, termasuk Saudi Arabia. So we don't know that for sure. Tetapi yang apa yang lebih tentu ialah seperti mana yang Zadil kata tadi, impact kepada keadaan ekonomi domestik di Amerika Syarikat dan juga politik. Betul. Kerana midterms di Amerika Syarikat akan dijalankan pada hujung tahun ni, dan saya rasa dengan situasi yang agak serius sekarang, di mana saya rasa 1 liter petrol kat US lebih daripada $4 sekarang. 4 gallon. $4 segalon. Segalon, ya. Saya tak tahu berapa liter. Dia orang tak nak guna sistem metrik. Ya, jadi oleh kerana itu, kemungkinan besar Republican akan kalah di House of Representatives ataupun Dewan Rakyat, dan ada kemungkinan yang sedang bertambah yang mereka akan kalah di Senate juga. Betul. Jadi untuk penonton rumah, kita nak kalau yang mana tak tahulah, sebab sekarang ni di Amerika Syarikat bulan 11 nanti ada pilihan raya. Tapi Amerika Syarikat ni pilihan raya dia pecah-pecah, ada beberapa fasa lah. Dia macam kadang-kadang kita ada pilihan raya di negeri, dia juga ada fasa. So, salah satu pilihan raya dia panggil pilihan raya midterm. Di tengah-tengah satu term presidensi tu, satu penggal presidensi, akan ada satu pilihan raya yang akan melibatkan banyak kerusi di Dewan House of Representatives atau Dewan. Semua kerusi di Dewan Representative. Semua semua kerana kerusi. ni setiap 2 tahun mereka akan buat pilihan raya untuk House of Representative. Okay. So, Dewan Rakyat. House of Representative, Dewan Rakyat ataupun lower hall, Dewan yang bawah. Kemudian juga di Dewan Senator dia. Dewan Senate tu setiap 2 tahun 1/3 akan daripada kerusi akan ditanding. Betul. Jadi sekarang ni yang kenapa mereka risau untuk di House of Representative, majoriti Republican hanya lebih kurang 5 ke 4 kerusi. Ya. Dan ada beberapa penyokong kuat Donald Trump dahulunya, ada seperti Marjorie Taylor Greene secara menyerang Donald Trump secara terbuka. Kemudian beberapa podcaster dan juga pengamal media yang terkenal dalam dunia MAGA macam Tucker Carlson, Candace Owens, macam Megyn Kelly yang dulu menyokong dan membantu Donald Trump memenangi pilihan raya presiden beliau, secara terang-terangan menyerang. Dan malah ada yang disebut juga apakah kaedah yang mereka boleh lakukan untuk perkataannya digunakan impeachment, kalau bahasa Melayunya ialah memecat Presiden Amerika Syarikat dalam ruang lingkup perlembagaan US itu sendiri. Sampai ke tahap itu, ini ialah orang-orang yang sebelum ini yang bermati-matian kempen untuk beliau. Jadi sekali lagi saya what's next untuk Amerika Syarikat, what's next dalam pandangan Zadil? Tapi kalau kita tengok lah, dia isu dia ialah benda ni nampak sebenarnya dibuat daripada mula, dan banyak spekulasi keluar ialah untuk Israel, bukannya untuk Amerika Syarikat. Tidak ada logik untuk, dan malah kalau kita tengok ada bocor laporan daripada New York Times kalau tak silap saya, yang mana Benjamin Netanyahu buat satu pembentangan kepada Donald Trump tentang bagaimanakah proses ini, dan bagaimana J.D. Vance, dia punya Vice President atau timbalan Presiden dia, dan juga Secretary of State ataupun dia punya Marco Rubio, Secretary of State, Menteri Luar. Menteri Luar lah. Tapi kalau dalam Kabinet Amerika Syarikat, terpaling kanan, dia nombor 3. Nombor 1 Presiden, nombor 2 Vice President, nombor 3 Secretary of State. Dia Menteri Luar dia dengan Menteri Luar kita berbeza. Dia punya seniority. Dua-dua pun berkatakan bahawa perang ini tidak akan bawa apa-apa banyak kebaikan kepada kita. Jadi okey, saya pun tak faham lah. Jadi bagi saya, ini adalah satu perkara yang akan ada banyak perubahan. It's a moving target. Ada banyak perkara yang akan diumumkan oleh Donald Trump, dan juga pihak Iran juga akan ada respons mereka. Tetapi untuk penonton keluar sekejap, saya nak bangkitkan isu ni, nak emphasize isu ni. Di mana saya rasa apa yang Israel melakukan di Timur Tengah ni, termasuk apa yang berlaku di Iran, akan membawa impak yang begitu negatif untuk penyokong Israel
di Amerika Syarikat, terutamanya untuk mereka yang berusia kurang daripada 50 tahun ataupun 40 tahun. Kerana sebelum ini kita boleh nampak semua lapisan masyarakat di Amerika Syarikat, saya rasa lebih daripada 60% akan sokong Israel. Tak kira parti mana. Tetapi sekarang orang muda Demokrat memang dah tak suka Israel. Pada masa yang sama, orang muda Republican pun sedang menyoal kenapa Amerika Syarikat perlu ikut Israel untuk menyerang Iran dan membawa impak yang begitu negatif dari segi ekonomi ataupun politik untuk Amerika Syarikat. Okey doktor, saya nak bawa balik bincang ni balik kepada kita punya yang lebih relevan pada kita lah. Terutama untuk kita punya rantau ini. Itu kenyataan daripada Menteri Luar Singapura, Dr. Vivian Balakrishnan, yang mana mereka mengatakan tiada rundingan terus. Singapura tidak akan secara prinsipnya berunding dengan Iran untuk mendapat laluan kapal-kapal mereka, khususnya untuk kapal minyak melalui di Selat Hormuz. Dan juga ada kritikan daripada Timbalan Presiden PKR Nurul Izzah yang mana dia katakan Singapura membawa pendekatan sempit yang menyifatkan keengganan Singapura untuk berdialog sebagai satu strategi yang malang, unfortunate, dan berisiko memburukkan lagi keadaan. Dia juga ada sebut tentang kepentingan rantau. Dr. Ong ada tak pandangan mengenai perkara ini? Saya memang ada pandangan. Saya rasa untuk pihak Singapura ni, sebagaimana yang saya tahu, mereka tidak ada mana-mana syarikat yang dipunyai ataupun dimiliki oleh kerajaan Singapura yang ada kapal-kapal di Timur Tengah. Mungkin private sector ada. Tetapi untuk ni tidak sama seperti Malaysia. Petronas ada, MISC ada dan sebagainya. Jadi untuk pihak Singapura, mereka saya rasa dari segi prinsip boleh mengambil prinsip ni untuk tidak merunding. Tetapi untuk Malaysia, kita kena runding. Jadi saya rasa ini adalah sesuatu yang kita tak perlu pergi campur tangan ataupun memberi komen. Apa yang mereka buat, mereka boleh buat. Apa yang kita boleh buat di Malaysia, kita boleh buat. Tapi saya hairan kenapa Timbalan Presiden Nurul Izzah yang ke belakang ni mungkin tak begitu dengar suara beliau dalam isu kepentingan negara, termasuk isu Azam Baki dan sebagainya. Protes Azam Baki tu. Suddenly, isu statement keluarkan kenyataan media untuk isu ni. Saya pun sedikit hairan lah. Keliru sikit. I mean, okey lah. Kenyataan dia, kita tidak rasa salah. Kita faham kenapa dia buat. Kita bersetujulah secara umumnya. Okey lah, kita bersetuju. Cumanya bersetuju dari segi Malaysia ada pendirian sendiri kita. Mungkin saya rasa Dr. Ong cuba timbulkan dalam banyak-banyak isu, kenapa ni yang anda pilih dalam 1001 isu yang membelenggu Malaysia lah. Cuma saya faham lah. Okay, kalau tanya saya lah, sudut pandang Singapura tu dia kata dia nak fokus kepada UNCLOS, iaitu United Nation Law of the Seas. Law of the Seas. Maknanya yang mana perlu ada kebebasan untuk pelayaran, terutama di kawasan-kawasan yang memerlukan freedom of navigation in international waters. Ya. Kebebasan navigasi dalam perairan antarabangsa. Dan mereka kena ambil pendirian ni sebab apa yang berlaku di Selat Hormuz boleh berlaku di Selat Melaka. Jadi secara prinsipnya dia tak boleh tunjuk kepada dunia yang disetuju benda ni. Sebab kalau berlaku di Selat Melaka, separuh daripada sumber pendapatan dan ekonomi Singapura akan terjejas teruk. Kalau tidak, dia tak boleh. Bagi dia, nadi Singapura ialah kebebasan untuk pelayaran dan navigasi di Selat Melaka dan Laut Cina Selatan. Perdagangan bebas. Kita lain, kita punya pendirian, tak apalah, itu pendirian dia lah. Cuma sudut Dr. Ong ialah why this. Okay, saya rasa untuk kebanyakan rakyat di Malaysia yang memang menyokong kenyataan Nurul Izzah, pandangan mereka ialah Singapura mungkin ada sedikit double standard. Dalam isu Selat Hormuz ni emphasize international law. Tetapi untuk isu seperti menyerang Iran yang memang tidak mengikut apa-apa international law, tak ikut pula. Tak ada apa-apa yang dikeluarkan. Okey, itu pendirian mereka kerana mereka perlu Amerika Syarikat sebagai kawan dan duit kawan lah apa semuanya. Tetapi saya nak baca kenyataan YB Nurul, bukan YB lagi, kenyataan Puan Nurul Izzah. Malaysia will not be lectured on the merits of engagement. We choose dialogue because history has shown that this engagement invites escalation, not stability. Jadi statement ni saya rasa
tak begitu sesuai. Malaysia will not be lectured on the merits of engagement. Kerana apabila saya dengar apa yang Dr. Balakrishnan sebut dalam interview dengan Bloomberg dan juga dalam parlimen di Singapura, saya rasa dia tak ada lecture Malaysia. Doktor, kenapa doktor rasa dalam banyak-banyak isu, timbalan Presiden PKR pilih isu yang ini untuk keluar kenyataan? Saya rasa mungkin Nurul Izzah fikir dia boleh score political point. Dengan siapa? Dengan mungkin mereka di Malaysia yang tak begitu suka Singapura dan juga Amerika Syarikat. Tetapi bagi saya ada isu yang lebih penting. Seperti kalau isu ni dan krisis ni berlanjutan, ada banyak impact terhadap ekonomi Malaysia. Mungkin sebagai timbalan PKR, Nurul Izzah boleh keluarkan satu kenyataan di mana Biro Ekonomi di bawah kepimpinan saya akan membuat satu roadshow di seluruh negara untuk mendengar masalah yang dihadapi oleh orang ramai, terutamanya peniaga yang mengalami kos yang menaiki, supply chain disruption dan sebagainya. Saya rasa ini adalah sesuatu yang lebih bertanggungjawab, yang lebih impactful bagi saya. Maknanya secara tuntasnya kalau Dr. nak tengok ni, yelah, fahamlah kenapa dia nak ambil satu pendirian yang mana untuk tidak bersetuju ataupun dalam satu sudut yang bertentangan dengan apa disebut sebagai hegemoni US, Israel dan sebagainya. Tapi mungkin dalam sudut ni isu tu tak berapa relevan dengan kalangan orang ramai, begitu ya? Mungkin. Of all the angle, you pick this angle. So many angles that you can pick, you pick this one. Ya, betul. I mean, tak salah, tapi pelik lah. Pelik, sedikit pelik. Itu pandangan Dr. Ong lah. Ya. Okey, saya rasa ada kebenaran di situ dan bagaimana kita nak tengok apakah langkah kerajaan khususnya minyak diesel sekarang dah RM6.70 seliter. Bagaimana isu ketirisan di Sabah, isu harga barang, so harga barang rata-rata ada dekat atas. Isu penyeludupan dan sebagainya. Saya ingat dulu Dr. Ong masa saya kerja dekat KPDN-KK, sekarang KPDN-HB, minyak naik 20 sen, orang protes macam kita baru lepas bakar rumah dia orang. Sekarang minyak RM6.70, relax je semua orang. Saya pun agak kagum jugalah dengan benda-benda macam ni. Tapi tak apalah, itu kisah lama. Kita continue to monitor the situation. Kita tengok bagaimana keadaan, apakah langkah-langkah kerajaan dan apa pun kita cerita dekat atas sofa ni dan sebagainya. Ianya melibatkan nyawa, orang mati. Dan kita tahulah, kita seronok kita tengok YouTube, kita jadi pandit, kita cerita. Sebenarnya kita doakan untuk satu jalan penyelesaian yang adil, ya, bukan aman tapi aman dan adil kepada semua pihak yang terlibat. Tidak ada apa yang baik datang dari peperangan. Ramai mangsa-mangsa yang malangnya kebanyakannya berada di Iran terbunuh, ya, atas satu serangan yang tidak mengikuti undang-undang antarabangsa dan tidak berperi kemanusiaan ini. Ayo kita sama-sama doakan agar benda dapat dirungkaikan dengan sebaik yang mungkin. Dan jangan lupa krisis yang masih berlanjutan di Gaza. Ya, betul. Jangan kita lupa benda tu. Dia semua berkait. Ya. Jadi okey, kita teruskan ke topik berikutnya. Tolong ke nak tambah apa lagi tentang ini? Okey, saya akan mulakan topik kedua ni sebab saya difahamkan Dr. Ong ada pandangan yang agak kemeriahan berganda tentang perkara ini. Okey, topik kedua, sekejap saya tengok ni. Topik Bangun KL. Bangun KL. Bukan bangkit KL lah, nanti SPR, bukan PDRM akan buat penyiasatan. Okey, kalau anda dah dekat 20 minit lebih ni dengan celoteh saya dengan Dr. Ong rasa mengantuk, saya mohon untuk bangun bangun sekejap untuk kita bincang tentang Bangun KL. Apa ni Bangun KL? Iaitu satu inisiatif yang dilancarkan oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan, kawan baik saya Hanayo, YB Hanayo, sebagai salah satu langkah intervensi strategik bagi menangani masalah kesesakan trafik yang kritikal di Kuala Lumpur. Ya, dia tengok di Kuala Lumpur ni ada banyak masalah trafik khususnya waktu pagi, maka dia melancarkan kempen Bangun KL, iaitu pada jam 7 hingga 8 pagi anda boleh membeli Zeus Coffee pada kadar diskaun 30% kalau tak silap saya. Dan adakah ini akan dapat membantu kesesakan trafik lalu lintas dan apakah sudut yang boleh sampai ke tahap itu? Ialah orang sebut trafik, orang selalu ingat traffic light ke, pengangkutan awam dan sebagainya. Rupanya jawapannya ada di kopi. Apa pandangan Dr. Zaidil? Biasanya Zaidil setiap pagi untuk Isnin sampai Jumaat, betul? Pukul berapa Zaidil bangun? Sebab ada penonton di rumah, saya akan bagi tahu sebaik saja bang subuh berbunyi saya dah bangun. Lebih kurang sebelum pukul 6.
Sebelum pukul 7. Okey. Betul ke ni? Husnuzon, Dok. Husnuzon je dengan saya. Okey. Okey, bagi saya. Anggaplah saya yang lipat masjid kat sejadah. Lipat sejadah kat masjid tu. Tak. Masjid atau surau? Tak, kita bangun awal. Satu, ialah subuh satu hal lah. Tapi kita nak hantar anak sekolah dan sebagainya. Benda-benda macam tu. Okey. Ya. Bagi saya biasanya bangun pukul 5.30. Buat kerja. Bukan kerana nak hantar sekolah. Kerana saya nak beat the jam. Jadi sebelum pukul 6.30 saya akan pergi ke pejabat. Okey. Ya, jadi saya rasa untuk kebanyakan orang ramai di KL bangun sebelum pukul 7 keluar rumah tu menjadi satu kebiasaan. Tak ada benda. Ya, dan saya rasa apabila YB Hanayo membuat pengumuman ni bersama dengan Zeus Coffee, niat dia baik. Niat dia ialah okey. Ada ramai orang yang selalu komplain tentang situasi dan juga keadaan trafik di Kuala Lumpur ni. Kalau kita nak satu cara untuk menyelesaikan traffic jam ni dari segi masa panjang, tak boleh tunggu. Dia juga rasa bahawa dalam skop sebagai Menteri Kuala Lumpur dan juga wilayah ni, dia tak banyak kuasa. Apa yang dia boleh buat ialah okey, kalau Zeus Coffee membuat tawaran seperti ini, sekurang-kurangnya dia boleh dinampak sebagai seorang menteri yang ada idea dan juga ada inisiatif beliau sendiri. Tetapi saya rasa Hannah tidak menjangka backlash yang berlaku selepas inisiatif ni diumumkan. Jadi boleh teka apakah backlash, terutamanya di netizen, di kalangan netizen, di IG, di thread, di di Facebook dan juga di X. Boleh Dr. kongsikan? Saya tak nak spekulasi. Okey. Saya rasa ada ramai kata okey, ini tidak akan membawa apa-apa manfaat kepada saya kerana memang saya sebelum pukul 7 saya dah keluar rumah dah. Ya, kalau saya hantar anak takkan pada masa 7 sampai 8 saya nak buat detour lagi untuk beli Zeus Coffee. Betul. Dia makan 5 atau 10 ringgit, lepas tu stuck dalam jam. Dan saya rasa untuk mereka yang lebih peka, mereka akan fikir okey, kalaupun nak ada inisiatif seperti ni, takkan nak umumkan satu jenama saja. Kenapa tak boleh umumkan lebih? Kerana boleh beri pilihan yang lebih kepada mereka yang duduk di KL. Pada masa yang sama, kenapa tak boleh memberi diskaun untuk misalnya gym? Kalau saya nak pergi gym. Tapi ada disebut gym maksudnya? Dia kata lepas ni? Lepas ni lah. Tapi apabila naratif tu diumumkan untuk satu syarikat saja, naratif tu saya rasa tak begitu baik dari segi optics. Cuma ni lah, kalau ikut daripada kenyataan dia lah, bukanlah kita cuba pertahan, saya cubalah bermain sedikit devil's advocate lah. Dia katakan logiknya di sini ialah dianggarkan 1.2 juta kenderaan masuki Kuala Lumpur setiap pagi. Dia punya saya tengoklah dia punya video, dia punya sidang akhbar tu, dia katakan kalau contohnya kalau kita berjaya pindahkan sebab waktu puncak dia kata adalah antara pukul 8 hingga pukul 9 pagi. Tu kata waktu puncak. Kalau kita dapat pindahkan 10 hingga 5% ke waktu awal sejam, maka ia akan berikan kesan besar kepada trafik, terutama waktu puncak. Cumanya saya sedikit, bukanlah sangsi, saya tertanya-tanya tentang anggaran 1.2 juta kenderaan memasuki Kuala Lumpur setiap pagi. 1.2 juta ni ialah sepanjang pagi, bukannya pukul 8 hingga 9. Kod. Kalau saya salah, saya minta maaf lah. Pukul 6 sampai pukul 10. Betul. Macam tu. Jadi mungkin kritikannya ialah sebab ruang masuk pagi tu sebenarnya bermula pukul 6 pagi. Pukul 7 lah khususnya. Jadi kalau kita awalkan daripada mereka tak nampak banyak beri kesan lah. Kalau impact tu saya rasa terhad. Sangat terhad. Inisiatif dan idea tu saya rasa sekurang-kurangnya Hannah ada buat sesuatu, so we should give her credit. Tetapi saya rasa dari satu rangkaian ataupun satu rancangan yang lebih menyeluruh, memang ada banyak kritikan dan juga ruang. Jadi saya nak tanya doktor lagi satu lah, sebab dalam kenyataan dia pun dia ada cakap benda ni. Dia kata daripada inisiatif juga mereka bercadang ni untuk sebagai eksperimen, sebab dia nak kutip data daripada pembelian kopi ni.
dia nak kutip data dan data ni dapat bantu mereka untuk merungkaikan atau mereka cipta satu lagi aliran trafik yang lebih baik untuk Kuala Lumpur. Jadi doktor, boleh tak? Saya tak ada PhD, doktor ada, mungkin boleh bantu saya. Bagaimana data pembelian kopi Zeus ni membantu Kuala Lumpur untuk mendapatkan aliran trafik yang lebih baik? Kalau saya nak put myself in the shoes of Hannah, mungkin jikalau analisa data tu sangat best. Best betul lah. Dia boleh menggunakan data Zeus kerana Zeus ada banyak outlet. Dan jadi dia boleh nampak, okay, untuk kereta yang masuk di kawasan ni, beli Zeus Coffee kat kawasan ni, okay. Oleh kerana inisiatif ni boleh mengalihkan trafik mungkin 50,000 biji kereta. Dan 2,000 kat kereta kat kawasan Kota Damansara, 2,000 di Sungai Buloh, 2,000 di Ampang. Menggunakan data ni untuk memberi satu pangkalan data. Macam padu lah, tapi tak begitu padu lah. Betul. Untuk merancangkan rancangan yang seterusnya. Okay, bagi saya rasa okay. Menteri Pengangkutan tu dari parti mana? DAP tu. DAP ya, Anthony Loke lah ya. Menteri KPKT yang ada betul juga. juga. DAP juga. Jikalau nak menunjukkan bahawa okay, DAP memang ada serius nak bantu Kuala Lumpur. Ya, bersama dengan mungkin menteri kat kementerian yang lain seperti Menteri Kerja Raya, buatlah satu task force. Misalnya jikalau nak memberi inisiatif untuk datang, untuk masuk ke KL lebih awal, kenapa tak kurangkan tol untuk masuk jam pukul 7 sampai 8? Pukul 6 pagi. 6 pagi hingga 7 pagi ke sampai. Ini adalah sesuatu yang dilaksanakan di Singapura. Time based toll charges, right? Peak hour you get charged more, kalau off peak charge less. Dan ini bukan saja boleh memberi diskaun untuk pukul 7 ke 8. Mungkin sebelum pukul 7 pun boleh beri diskaun. Betul. Itu nombor 1. Nombor 2, okay, untuk mereka yang tak ada kad kad prasarana naik LRT MRT kad RM50 tu. Kenapa tak beri diskaun untuk mereka masuk ke KL sebelum pukul 8? Ya, ni sesuatu yang boleh dikendalikan. Betul juga. Saya tak terfikir sudut Menteri Pengangkutan orang DAP, KPKT pun orang DAP, Menteri Wilayah DAP. Betul. Ada task force lah satu ada kan. Task force ya. Tengok betul-betul kan, barulah nampak. Kebanyakan ahli parlimen DAP berada di Kuala Lumpur juga. Ya, betul. Ya, jadi saya pun ada hantar mesej kepada Hannah. Saya hantar pesanan kepada Hannah. Okay, mungkin boleh kerjasama dengan Anthony untuk buat rancangan, kurangkan fee LRT dan juga MRT dan juga bas apabila masuk ke KL sebelum pukul 8 ataupun sebelum pukul 7. Masa tu saya belum lagi fikir angle tol. Kerana tol di bawah Kementerian Kerja Raya. Ya, jadi itulah fikiran dan juga saya tak tahu, mungkin saya ni old fashion sikit ke apalah, cuma mungkin ada kaedahnya dan saya ingin berfikiran positif bahawa data pembelian kopi boleh membantu kita dalam rangka aliran trafik Kuala Lumpur. Cuma saya ni old fashion sikit lah, saya tengok Waze dengan Google Map kot, rasa lebih efektif kot dengan CCTV lah. Tapi mungkin ada kebenaran, mungkin kita tahu maybe more data is better. More data is better. More data is always better. Kalau kita dapat tahu punya orang yang suka minum hazelnut latte yang paling bermotivasi untuk bangun awal beli kopi, orang atas, maka kita boleh bercakap dengan lebih bernama lain, bagi diskaun lebih untuk hazelnut latte atau cappuccino. Mungkin kita boleh dapat tahu orang yang beli frappuccino yang takkan bangun pagi punya, kita tak tahu. Apa-apa pun ada lagi tak pandangan doktor mengenai perkara ni? Saya harap Menteri YB Hanayo boleh mengumumkan lebih ramai inisiatif ataupun ada banyak lagi sponsor yang nak mau masuk. Tetapi fikiran saya lah, selepas isu ini dapat sambutan yang saya rasa negatif lah. Sikit negatif. Mungkin sponsor yang lain pun tengok keadaan seperti ni, mereka akan takut sikit. Alamak. Okey. Saya sokong doktor sebab apa-apa yang turunkan harga kopi saya sokong. Tak kisahlah bangun ke tidur ke apa ke. Jadi harga kopi tu murah. Cuma saya harapkan
Selain daripada bangun KL, mungkin kita ada tengah hari punya diskaun ke apa, tak apalah. Kalau mengantuk waktu kerja, ada Zeus tolong bagi diskaun lebih sikit. Kita untuk mereka yang work from home mungkin ada diskaun juga. Betul juga. Something like that. It's quite interesting. Ya, bagi saya lebih suka Nescafe lah. Saya rakyat Mahin. Bukan orang atasan seperti Zeus okay apa? Zeus marah. Zeus okay. Zeus jenama Malaysia. Saya sokong. Sokong. Okay. Zeus. Okay, Dok, kita pergi ke topik seterusnya. Dok, you nak buat introduction? Ni adalah berkenaan dengan ahli parlimen Pandan dan juga rakan baik saya. Bukan rakan baik lah. Saya pun tak boleh WhatsApp dia kerana dia tak ada WhatsApp. Dia tak ada WhatsApp. Bukan kita, Dok. Dia tak ada WhatsApp. YB Rafizi Ramli. Oh, okay. Ya, saya rasa ke belakang ni yang bukan lagi menteri yang berhenti, menteri yang bakal menteri. Podcast tu saya rasa setiap hari Jumaat tu dapat sambutan yang begitu hangat. Oh ya, okay. Lebih 100,000 view. Alamak, KS tolong kerja kuat sikit. Dan baru-baru ni YB Rafizi telah mendapat menerima surat daripada Lembaga Disiplin PKR. Isu kandungan surat tunjuk sebab tu ada beberapa. Pertuduhan ada 4. Kritikan terbuka dakwa membuat kenyataan yang memburukkan imej PKR di mata umum. Itu nombor 1. Nombor 2, serangan peribadi menuduh Anwar Ibrahim lebih gemar dikelilingi oleh individu yang hanya pandai mengampu ataupun yes man. Saya rasa di KS memang tak ada yes man. Betul. Tak ada yes man, tak ada yes woman. Ya, okey. Ketiga ialah pelanggaran disiplin, mengeluarkan kenyataan yang bercanggah dengan keputusan konsensus pimpinan tinggi. Dan keempat, kegagalan fungsi dakwaan bahawa tindakan beliau boleh memecah belahkan perpaduan akar umbi. Dan selepas itu YB Rafizi kata mungkin ini adalah kerana mereka nak memecat Rafizi dan mungkin juga ada niat untuk mencetuskan satu pilihan raya kecil di Pandan. Ya, dan saya rasa isu ni akan berterusan. Tapi saya nak minta pandangan Zaidil. Apakah endgame ataupun apakah matlamat Rafizi menjelang PRU ke-16 yang mungkin akan dilaksanakan dalam masa dan sebelum akhir tahun ni? Tu Rafizi je yang tahu sebenarnya lah kalau tanya saya. Kita boleh spekulasi macam-macam. Cumanya saya ingat lagi pada penghujung 2025 kita ada bincang lah. Saya di meja ini juga saya, Syarif Hamdan dan juga Nick Nazmi ada ke? Saya tak ingat lah. Dr. Ong lah. Dr. Ong, yes. Kan kata, sorry dok. Lupa. Tak apa. Waktu saya sakit, jadi tak begitu berucap. Kita ada sebut yang tentang apa ni, Man of the Year, ingat tak? Ya. You, Dr. Ong kata Zafrul. Saya PM. Lepas tu KS ambil klip yang saya puji PM Lambung, tapi dia buang klip yang saya kritik. Dah semua ingat saya ni penyokong kuat PMX. Kan rupanya saya ni tak apa. It's okay. Kan aku ahli tak apalah dia. AIC tak apa. Bukan AOC ya. Okay. Kita ada sebut apakah insiden kejadian politik of the year, political incident of the year, ialah kita kata iaitu pemilihan PKR. Yang mana kita semua bersetuju bahawa kesan pemilihan PKR walaupun berlaku pada pertengahan 2025, kita hanya akan mula nampak 2026. Yang mana dia akan bina momentum sedikit-sedikit, dan saya rasa ini daripada awal permulaan kesan itu. Yang mana sebelum tsunami itu datang, Rafizi sedang cuba untuk buatkan gelombang gelombang arus untuk stir the ground untuk buat ombak lebih besar. Mana ombak tu pergi, kita belum pasti. Adakah sama ada dia akan tubuh parti baru, atau dia akan masuk parti lain, atau dia buat gabungan apa, kita tak pasti lagi. Tapi dia dah mula cuba buat ombak di situ. Cumanya ianya tidak membantu di kala, saya tak tahu benda ni rancang ke atau memang dah tahu awal ke. Banyak sangat kontroversi yang melibatkan orang keliling Perdana Menteri itu sendiri. Macam mana Albert Tay ada
video yang terpalit dengan setiausaha politik beliau sendiri. Bekas setiausaha politik. Kemudian isu corporate mafia pula. SPRM. Baru-baru ni Rafizi terbuka menyebut nama Ramadan. Dia tapi itu bukan Mr. R kan, dia Ramadan sebagai umum dalam dia punya podcast. Mungkin seorang yang terlibat. Dia tak kata tulis tapi kata terlibat. Banyak dilihat dekat dengan PMX lah. Jadi dan juga isu nak merebut kuasa di NextG dan sebagainya. Betul. Ada kata dia punya pandangan ialah untuk menjatuhkan PKR apabila kalah pilihan raya supaya kemudian dia boleh masuk balik, dan dia kata dia berombak semula PKR. Savior of PKR kita tak pasti. Cuma satu soalan yang kita juga kena tertanya-tanya, berani atau tidak PKR memecat Rafizi Ramli? Adakah mereka membuat keputusan? Dia dua langkah lah. Satu, sama ada dia buat apa yang Bersatu buat, iaitu dia cut the limbs, take your losses now and rebuild it. Tapi kita tengok teruk Bersatu kena, ataupun dia cuba contain. Dan nampak strategi contain tu sedang dijalankan. Betul. Dan apa Rafizi buat sekarang ni ialah dia nak cuba pecahkan kepungan itu. He wants to break the containment. What do you think? Bagi saya rasa Rafizi akan terus serang supaya PKR boleh pecat dia. Dia mahu menjadi hero seperti mana yang berlaku kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim waktu reformasi. Tetapi pada masa yang sama saya rasa oleh kerana Datuk Seri Anwar Ibrahim bukan Tun Mahathir, dia takkan pecat Rafizi. For now. Tetapi apa yang mungkin berlaku ialah menjelang PRU ke-16 ni, apabila ketara bahawa Rafizi Ramli, Nik Nazmi, Wong Chen tu semua tidak akan diberi peluang untuk menanding kerusi yang mereka sandang sekarang di Pandan, di Setiawangsa, di Subang. Saya rasa mereka akan make a move, dan Rafizi telah umum sebelum ni dia akan membuat satu pengumuman bulan Jun tahun ni sebagai langkah yang seterusnya. Waktu sama dengan DAP punya. DAP di Julai. Julai. Kongres khas tu Julai 12. Bukan Jun Julai 12. Okey, maaf. Okey, jadi saya nak tanya Zaidil. Kalau PRU ke-16 berlaku mungkin kat hujung tahun. Lepas pengumuman bajet di bulan Oktober misalnya. Rafizi tidak akan diberi peluang untuk bertanding di Pandan. Where do you think he will go? What do you think he will do and where will he go? Saya tak tahu. Sebab saya macam ni lah. Kalau nak dibandingkan saya banyak jugalah buat lawak pasal Rafizi sebelum ni kan. Tapi kalau nak katakan saya boleh baca apa dalam minda Rafizi, seorang ahli politik yang berpengalaman dan banyak rekod dia, saya rasa saya tak layak untuk ke situ. Satu, ada kadang-kadang ada kawan-kawan tanya tentang pandangan apa gerak politik KJ, kenapa dia masuk balik dalam UMNO apa. Saya kata no, I'm not on the same path. Saya tak layak untuk ni. Mereka jauh lebih pengalaman, mereka ada pegang jawatan menteri. Cumanya satulah kalau saya nak komen tentang gerakan politik ialah saya nak pergi ke sudut pandang apa yang terbaik untuk Malaysia. Pertamanya saya percaya bahawa dalam negara Malaysia ni kena ada semak dan imbang, dan kena ada budaya demokratik dan politik yang sihat. Betul Rafizi mungkinlah dia marah pasal pemilihan ke apa, tapi kebanyakan kritikan dia terhadap kerajaan pada hari ini ialah kritikan yang saya boleh kira valid. Tolak tepilah dia gosip kata kutuk Saifuddin Nasution tak berani ke apa ni, Zah cuba. Tu tolak tepi. Contohnya antara kritikan dia yang paling lantang ialah isu mafia korporat. Itu saya rasa kita semua kena ambil berat. Dan cara terbaik untuk kerajaan menangani isu ni ialah ambillah tindakan. Rungkaikanlah benda ni. Cerahkanlah betul ke mafia korporat ni wujud. Dan di APC buatlah RCI. Di APC ni minta buat RCI tapi kena nak buat. Kalau tak buat apa-apa, itu jadi benda ni jadi besar. Jadi itu yang kita nak. Mana beliau akan pergi, saya harap dia akan terus aktif dalam arena politik tanah air. Dia akan main sebagai kuasa ketiga misalnya, tapi itu terpulang kepada dia. Saya tak rasalah wajar kalau ada lagi satu parti politik. Kalau boleh mana-mana ke, kalau PKR tak sudi ke, atau dia nak ke mana ke, mungkin boleh jadi salah satu daripada suara yang berbeza. Yang lantang dalam another force, third force. I don't think we should have another fourth or fifth. Too much force lah. Rasa macam Star Wars, may the force be with you lah. So many forces already. So begitu. Cumanya kadang-kadang bila kita dalam hendak
Yelah, bila dalam politik ni Dr. Ong pun tahu banyak ego dan kepribadian menjadi penghalang. Saya rasalah kalau kita nak ada satu budaya politik yang sihat, kita tolak ke tepi semua tu dan kita bekerjasama dalam isu sejagat. Common interest. Public interest. Now, kalau katalah PKR dan Rafizi tidak lagi dapat bersama dan Rafizi mahu terus mainkan peranan untuk jadi pembangkang yang berkesan, tolak ke tepi lah personal vendetta ke apa ke. Saya harap dia dapat mainkan peranan itu dengan baik, menjadi suara alternatif. Ramai lagi kawan-kawan lain juga mahu bersama dengan beliau dalam suara alternatif, parti-parti lain, sahabat-sahabat lain dan sebagainya, supaya kita boleh jadi semak dan imbang untuk Malaysia yang lebih baik. I hope that will happen. Saya tak tahu platform apa dia akan pilih. Saya ucapkan semoga berjaya lah. Okey, pandangan saya. Saya tak tahu sama ada Rafizi akan masuk ke parti muda ataupun parti yang lain untuk bertanding dalam PRU ke-16. Tetapi saya rasa ada kemungkinan yang tinggi bahawa Rafizi tidak akan mempertahankan kerusi beliau di Pandan. Oh, kenapa? Oleh kerana dia ada target yang lebih besar berbanding dengan siapa yang kemungkinan besar akan bertanding di Pandan, iaitu Tengku Zafrul. Dan Rafizi juga telah sebut kenyataan ni dalam media sosial beliau. Saya rasa ada dua orang yang mungkin di minda Rafizi adalah target yang lebih besar, yang lebih sesuai. Dua orang ni adalah Timbalan Presiden PKR Nuriza dan juga Presiden PKR. Dia akan pergi mana dia orang bertanding? Bagi saya, kemungkinan besar Nuri Izzah akan diberikan kerusi Dun di Selangor sebagai pengganti kepada Datuk Seri Amiruddin untuk menjadi Menteri Besar di Selangor. Oh. Itu spekulasi saya. Okey. Dan ada juga kemungkinan yang saya rasa agak besar, PMX akan turun ke KL untuk bertanding di Bandar Tun Razak untuk menggantikan YB Wan Azizah. Rafizi akan bertanding situ. Rafizi akan bertanding di Bandar Tun Razak untuk cuba mengalahkan PMX. Sebagai apa? Calon bebas? Tak kira calon parti mana, tetapi bagi saya, jikalau Rafizi ada niat seperti ini, untuk parti yang lain, parti yang bukan Pakatan Harapan, seperti BN ataupun Perikatan Nasional, saya rasa jikalau Rafizi boleh buat deal dengan mereka, berilah peluang saya untuk one-on-one, mano a mano dengan PMX. Saya rasa parti yang lain akan consider untuk memberi ruang kepada dia. So, saya nak tanya soalan nakal. Dr. Ong rasa, sebab saya tak boleh tanya sebab ada conflict of interest ni kan. Kalau dia bertanding, logo mana yang paling sesuai Dr. rasa paling sesuai? Selain daripada parti baru. Adakah bebas atau mana-mana parti? Okey, bagi saya, untuk Chan dia menang lah lawan BMX. Bagi saya, guna parti muda tu paling sesuai. Paling sesuai kerana dia tak perlu menubuhkan satu parti yang baru. Dia boleh menggunakan parti yang sedia ada dengan matlamat saya rasa yang begitu khusus, iaitu untuk menegakkan apa yang dia rasa adalah keadilan di mata dia dalam isu-isu penting yang juga isu yang penting kepada muda seperti ketulusan, transparansi, anti rasuah dan sebagainya. Dan matlamat dia ialah untuk mencabar Perdana Menteri PMX yang pada fikiran beliau telah gagal dalam usaha untuk menangani isu anti rasuah dan ketulusan dan corporate mafia dan sebagainya. Okay, saya nak beri caveat sini jelas saya tak WhatsApp Dr. Ong sebelum kita cakap ni. Ini pandangan beliau secara peribadi. Dan saya harap ROS tak adalah tiba-tiba hantar surat apa-apa yang pelik-pelik untuk audit kami ke apalah. Harapnya tidak lah. Tapi itu pandangan saya. Betul lah. Saya tak nak komen sebab kita kena neutral dan objektif di tempat ni. Zadil, tak perlu komen tentang muda. Betul. Tetapi boleh komen tentang gerakan. Kemungkinan kemungkinan Rafizi akan bertanding di Bandar Tun Razak jikalau PMX juga bertanding kat sana. Meriah lah. Itu sangat meriah. Itu sangat-sangat. Kemungkinan tu tinggi ataupun tak begitu
tak begitu tinggi. Tengok karakter dia ada boleh berlaku lah. Dari segi kepribadian dia memang begitu. Not exactly, but dia mengingatkan saya kepada Lim Kit Siang. Bukanlah Lim Kit Siang akan pilih ni. Lim Kit Siang akan pergi ke, untuk waktu DAP nak mula mengembang, dia akan pergi ke kerusi-kerusi bukan selamat. Ya. Dia akan, contohnya yang di Johor. Ya, di Johor, Gelang Patah. Ya. Dia bertemu dengan bekas MB Johor untuk membesarkan DAP. Saya tak terkejut kalau dia buat benda ni. It's so on his character. Bagaimana apa dia akan buat. Saya betul. I think that might happen, dan ada logiknya dari segi rongkaian Dr. Ong di sini. I think there's a logic to that. Cuma platform mana kita tak pasti lagi lah, dan mungkin Rafizi boleh jawab dalam podcast dia lah. So you heard it first dalam podcast KS. Betul. Betul kan? Okay, so kita lepas ni penonton di rumah, kita akan pergi kepada interview ataupun temu bual K dan S bersama Amiruddin Syahrir. Jadi Dr. Ong, kita punya segmen dah nak habis. Ada apa pesanan ke kepada penonton? Bangun awal, minum Zeus Coffee. Okay, jumpa anda selepas ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan selamat datang ke satu episod khas Keluar Sekejap. Saya KJ bersama dengan saya Syaril. Hari ini kita ada crossover bersama dengan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Amiruddin Syahrir, Menteri Besar Selangor, yang sedang mengetuai delegasi Malaysia dalam misi kemanusiaan Global Sumut Flotilla 2.0 ataupun 2.0. Dan misi ini Datuk Seri mewakili kerajaan Malaysia dan juga Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim membawa 370 tan lebih bantuan, 30 kontena. Sekarang ini Datuk Seri berada di Barcelona, dan dengar katanya kapal-kapal akan berlayar daripada Barcelona di Spanyol. Jadi kita crossover kepada Datuk Seri. Datuk Seri, apa keadaan terkini di Barcelona dan persiapan untuk untuk berlayar? Terima kasih Saudara KJ dan Syaril. Semalam saya bersama dengan delegasi Malaysia. Ada hampir 40 secara keseluruhannya, dengan bertemu dengan mereka untuk meraihkan mereka di Barcelona. Dan sebahagian daripada mereka akan mula bergerak daripada Barcelona, dan sebahagian lagi akan bergerak di beberapa checkpoint. Di antara checkpointnya adalah di Itali, dan juga yang terakhir saya rasa di Turki pada dalam tempoh 20-25 hari sepanjang misi ini akan berlangsung. Dan mereka berada dalam keadaan yang sangat bersemangat, dan hari ini sebenarnya bukan hanya Malaysia, kita jangka di sekitar ada ratusan yang akan mula bergerak daripada Spain, daripada aktivis-aktivis seluruh dunia yang akan bersama-sama pada sesi bermula sekitar pukul 10 pagi nanti, dan insyaAllah pukul 12 tengah hari. Sekarang di sini waktunya adalah 8 pagi. Kira-kira 2 jam daripada sekarang, permulaan rasmi Sumut Flotilla 2.0 akan berlangsung. Datuk Seri, misi kemanusiaan ini dia membabitkan bukan hanya Sumut Flotilla tapi laluan darat juga yang kami dipahamkan. Jadi dalam angka 30 kontena yang KJ jelaskan tadi, boleh kongsi kat berapa yang dipecahkan darat, berapa yang pecahkan laut dan sebagainya? Yang 30 kontena tu kesemuanya adalah darat yang telah diaturkan, kerana ia adalah ubat-ubatan, makanan dan juga ubat-ubatan kepada orang untuk keperluan masyarakat di sana. Dan ini bukan sesi pertama. Sebenarnya di antara tahun 2024 dan 2025 kita dah berjaya menghantar lebih kurang 100 kontena, tapi tidak dibuat secara besar-besaran ataupun diwar-warkan sebegini rupa. Dan ini adalah last 30 kontena yang telah diaturkan oleh kerajaan dan juga NGO dan masyarakat. Dan sebenarnya pergerakan telah berlaku. Kita sedang menunggu waktu yang sesuai untuk sampai ke pintu Rafah dan memberikan kenyataan media di sana. Harap-harap dia berjalan dengan baik, kerana di sana dengan ketegangan yang berlaku di Timur Tengah,
security ataupun protokol keselamatan dipertingkatkan dengan 3 ataupun 4 kali ganda. Jadi kita sebagai tetamu negara harus hormatilah peraturan yang telah ditetapkan oleh negara Mesir terutamanya, kerana yalah, ada sempadannya adalah sempadan di Mesir. Sudah pasti mereka ingin menjaga kestabilan dan juga keamanan di negara mereka. So Sri, macam mana suasana di Barcelona, terutamanya di kalangan aktivis? Saya tanya ni sebab ada yang kata tumpuan ataupun suasana sumut Flotilla 2.0 ni agak lain sikit. Mungkin ada yang kata tenggelam disebabkan apa yang sedang berlaku di Asia Barat. Dan dia punya publicity nampak kurang berbanding dengan flotilla yang pertama. Mungkin Datuk Seri boleh jelaskan, sebab Datuk Seri on the ground, adakah macam hilang semangat sikit kali ni? Ya, Spanyol adalah negara yang sangat tebal ataupun bold daripada segi pendirian mereka menyokong serta membantai ataupun menentang genosid di Gaza ataupun di Palestin, dan penyertaan ataupun keterlibatan rakyatnya sangat terbuka dan sangat meriah terhadap aktivis-aktivis yang datang di sini. Dan di Barcelona ni ada pengkalan laut yang ataupun ada pelabuhan yang besar yang meletakkan kapal-kapal, yacht dan sebagainya, dan di sana keadaannya sangat baik, termasuk malam semalam. Sebenarnya suasana sangat meriah dengan kehadiran daripada pelbagai belah benua aktivis-aktivis. Jadi walaupun mungkin di media belum ada tarikan sebagaimana tahun lepas, tapi saya percaya bila pergerakan sudah mula berlaku pada hari ini, bergantung dengan keadaan cuaca dan kebenaran-kebenaran yang telah akan diberikan, saya yakin kita akan dapat menarik perhatian tarikan-tarikan daripada media. Kehadiran media Malaysia dan antarabangsa juga begitu ramai, dan Malaysia adalah salah satu negara yang meletakkan ataupun negara secara rasmi memberikan sokongan yang menyeluruh terhadap hal ini. Sebenarnya kempen ini bukan hanya kempen di daratan atau di lautan. Kita nak juga kempen ini menyentuh di kalangan ahli parlimen dan sebagainya. Contohnya 22 hari bulan ni akan ada persidangan ahli-ahli parlimen Eropah di Brussels, dan saya sedang mendapatkan kebenaran untuk PM ataupun Malaysia menghantar delegasi supaya ada 2-3 perkara penting yang harus dikemukakan, iaitu melepaskan kepungan kepada masyarakat di Palestin, dan yang kedua peraturan baru yang meletakkan hukuman gantung kepada pesalah-pesalah ataupun mereka yang ditahan oleh Zionis Israel di kalangan masyarakat Palestin, yang saya kira satu hukuman yang mungkin mendedahkan 10,000 rakyat Palestin akan dikenakan hukuman tersebut apabila parlimen mereka telah mendedahkan. Jadi dua perkara ini menjadi topik penting yang ingin dikemukakan, bukan hanya diwarkan melalui aksi di tengah laut ataupun di perhimpunan, tetapi juga ada suara di parlimen dan sebagainya yang perlu disuarakan dengan cukup keras dan cukup tegas. Sri, ada yang mungkin sinis mengatakan bahawa aksi flotilla maritim ini lebih kepada aksi simbolik semata-mata, sebab katanya kebanyakan bantuan itu kalau sampai akan melalui jalan darat dan bukannya maritim. Tapi mungkin Datuk Sri dah jelaskan dalam jawapan tadi, antara usaha atau objektif bukan semata-mata untuk penghantaran bantuan itu yang memang Malaysia dah lama buat, tapi juga untuk membangkitkan kesedaran yang lebih besar daripada kalangan negara-negara selain daripada Malaysia. Adakah itu sebabnya kita buat juga soal maritim flotilla ni, yang mungkin kesan betul dia, kalau kita tengok tahun 2025 pun banyak yang ditahan, banyak yang disekat oleh Israel dan tak sampai pun bantuan yang dikehendaki. Adakah adil kita katakan ini sebenarnya objektif yang lebih luas? Ya, saya sangat setuju bahawa kita ingin menyampaikan mesej berterusan, bukan hanya untuk masyarakat, publik, aktivis yang sememangnya tersentuh dengan isu genosid dan juga kepungan terhadap warga Palestin, tetapi juga kepada pembuat-pembuat dasar di seluruh dunia. Parlimen Malaysia sebagai contoh menyebutkan lebih daripada 30 kali di kalangan ahli-ahli parlimennya ketika menyampaikan ataupun menyebutkan tentang isu-isu Gaza.
Tetapi di negeri-negara serantau amat jarang dan tidak mahu pun menyebutkan perkataan seperti genocide ataupun kepungan sebagaimana yang wujud sebagaimana Malaysia dan juga beberapa buah negara seperti Sepanyol terutamanya yang sangat tegas. Justru saya percaya lobby ini ataupun usaha ini adalah usaha berterusan yang akan menyentuh kepada ramai pihak. Dan juga kita ingin mendapatkan sokongan ahli-ahli parlimen seluruh dunia terutamanya dengan persidangan 22 hari bulan di Brussels, yang mana persidangan itu juga akan turut dilaksanakan aksi ataupun himpunan di seluruh bandar-bandar di seluruh dunia, yang saya percaya Kuala Lumpur juga akan terlibat. Ini adalah satu jaringan yang tersusun massa, pembuat dasar, aktivis, NGO dan masyarakat terhadap isu kemanusiaan yang saya kira perlu diselesaikan atas asas kebertanggungjawaban manusia. Terus memang sekarang ni dah tak wujud lagi apa-apa kekeliruan antara dua misi. Satu iaitu misi bantuan kemanusiaan 30 kontena dan juga Global Sumut Flotilla. Datuk Seri memang wakil kerajaan kepada kedua-dua misi. Tetapi saya difahamkan beberapa hari lepas ada kenyataan yang kata ini dua misi yang berbeza-beza. Benda macam tu saya rasa ialah sedikit sebanyak melunturkan semangat bila macam ada persaingan antara aktivis-aktivis. Saya rasa kehadiran Datuk Seri banyak membantulah dari segi menyelaraskan usaha kita semua. Sebab akhirnya kita semua nak bantu Gaza. Jadi saya rasa ada clarification benda ni dua misi yang berbeza. Tetapi saya harap benda tu tak timbulkan kekeliruan di kalangan rakyat lagi. Sudah pasti tidak ada persaingan di antara politisi atau politician dan juga aktivis. Di sini saya percaya ada timbul kita nak tame the limelight ataupun nak dapatkan perhatian dan sebagainya. Kita nak penyertaan semua pihak dan semua golongan dengan tindakan masing-masing yang boleh share di social media, yang boleh bercakap hantar memorandum teruskan, yang boleh menyampaikan bantuan laksanakan. Sebab isu ini kalau tidak akan berlarutan dan kita akan hanya jadi penonton sebagaimana kejadian-kejadian yang lepas. Jadi apa yang selalu saya sebutkan bahawa Sumut Flotilla ini kita cuba one more step atau two more step daripada aksi biasa, di mana kita cuba hadir ke sana, menyatakan pendirian kita dengan tegas, menyampaikan apa yang perlu dan menarik perhatian seramai mungkin. Dan alhamdulillah negara-negara Eropah memberikan respon yang sangat baik. Support by Spain government yang lepas bersama dengan kerajaan Itali sebenarnya sangat baik kerana ada sokongan kerajaan mereka sepanjang sesi ataupun sepanjang pergerakan bot-bot itu, dan harapnya tahun ini juga akan berlaku yang sama dan lebih banyak negara, apatah lagi Turki ada gerakan dia dengan Mavi Marmara dulu kan, dia ada bot yang besar. Dia akan menjadi satu ketumbukan bersama dengan pergerakan kali ini. Terus mungkin last daripada saya, tadi ada sebut sentuh sedikit tentang naratif yang dijaja oleh pihak barat, bukan barat lah, sebab kita tengok barat ni pun dah ada ramai yang dah mula sokong naratif yang sebenar. Tetapi naratif yang pro-Zionis, mungkin pro sebahagian daripada pembuat dasar di Amerika Syarikat. Macam mana kita nak engage dengan media antarabangsa, terutamanya media yang lebih cenderung kepada naratif Zionis ini? Sebab yalah, macam hari ni kita bincang atas platform KS, kita semua tahu kita sokong perjuangan Palestin dan juga Gaza. Tapi sebenarnya dia punya medan peperangan naratif ni adalah di media barat. Apa strategi Datuk Seri sewaktu berada di sana dan mengetuai delegasi Malaysia ni untuk kita engage di gelanggang mereka lah, supaya kita dapat challenge the narrative in their own backyard, so to speak? Sudah pasti kita kena bercakap dengan tema dan bahasa penting, iaitu ini melepasi isu agama dan kaum yang mungkin tebal di negara-negara Islam dan negara-negara Nusantara. Jadi saya percaya isu kemanusiaan, demokrasi, kebebasan, hukuman mati yang tanpa ada rayuan sebagai contoh adalah satu hukuman barbarik yang tidak sesuai lagi dilaksanakan. Sedangkan di beberapa buah negara seperti negara Eropah dan negara di Amerika Syarikat sendiri timbul berita tentang
penafian ataupun penghapusan hukuman mati. Dan ini adalah tema dunia yang bergerak dengan itu, dan kecenderungan ataupun hipokrisi ini perlu diluruskan. Dan saya percaya ramai orang lagi yang rasional, tak semua orang seperti Trump yang boleh melancarkan perang. Tetapi saya percaya respon di Amerika Syarikat dengan keputusan pilihan raya itu juga ada satu petanda bahawa rationality masih lagi berdiri tegak yang boleh dijelaskan. I think we have to engage. Kita kena konsisten dan repeat, dan dengan penyertaan high profile di kalangan ahli parlimen, di kalangan mereka dalam kerajaan, itu akan mengukuhkan lagi suara dan juga perjuangan yang telah berlangsung sekian lama. Okey. Di akhir juga Saya Datuk Seri dah 2-3 kali sebut Sepanyol sebagai sebuah negara yang bersama dengan kita lah dari segi kepercayaan kita tentang apa yang adil bagi perjuangan Palestin. Mungkin rentetan daripada soalan tadi, Datuk Seri ada nampak tak dalam pendekatan Datuk Seri Perdana Menteri kita ataupun kerajaan kita untuk lebih dekat, bukan semata-mata dengan mungkin rakan-rakan negara lain yang lazim. Turki, kita tahu Datuk Seri Anwar dah baik ataupun dah memang rapat dengan Turki, mungkin dalam soal Nusantara kita dan juga Asia Tenggara dan negara-negara yang lazim dengan di Timur Tengah dan sebagainya. Tapi ini mungkin peluang awal untuk kita jalinkan solidariti yang melangkaui negara-negara yang kita dah lazim bersama dalam hal ini, terutamanya Sepanyol, mungkin juga Ireland, sebab macam KJ sebut tadi, dah ada nampak dah bibit-bibit di mana negara-negara barat sudah mendekati dengan naratif sebenar. Nampak tak Datuk Seri Anwar dan kerajaan kita nak ada strategi yang lebih panjang sebegitu? Ya, saya percaya dengan sebenarnya bukanlah saya yakin sangat dengan Kishore Mahbubani yang menyebutkan bahawa ini adalah zaman ASEAN, tetapi saya nampak itu mungkin opportunity yang boleh direbut oleh Malaysia dan negara-negara ASEAN untuk memainkan peranan yang lebih signifikan kepada dunia untuk menyampaikan adab, cara dan juga kaedah politik serta pendirian kita. Jadi ini opportunity-nya, saya sangat yakin, saya sangat percaya ataupun sangat setuju dengan pandangan Syahril bahawa engagement dengan negara-negara yang lain, dengan negara-negara yang bukan hanya kita lazim berhubungan, negara Timur Tengah, Turki dan sebagainya, tetapi juga mungkin negara-negara Afrika dan sebagainya yang pernah membawa Israel ke muka ICJ dan sebagainya, yang mungkin boleh dieksplor bersama-sama, kerana dalam sesi yang lepas saja mereka turut melakukan beberapa pelanggaran, misalnya menahan beberapa aktivis kita di lautan antarabangsa dan sebagainya. Hal ini turut diperhatikan dan Malaysia boleh menjuarai melakukan lobby yang berterusan, engagement, dan mungkin ini opportunity for us untuk lebih signifikan kepada dunia dan pada masa depan. Okey Datuk Seri, kita doakan yang terbaik untuk Datuk Seri dan juga untuk delegasi Malaysia dan juga delegasi keseluruhan aktivis, sama ada melalui laluan darat ataupun melalui kapal-kapal flotilla, dan kita juga doakan yang terbaik bagi rakyat Palestin, terutamanya yang ada di bumi Gaza. Walaupun serangan Israel berhenti seketika, tetapi kita tahu bahawa tak berhenti pun sangat. Dia tak berhenti sangat. Dia berhenti sedikit tetapi masih berterusan. Kepungan masih lagi berlaku dan bekalan masih lagi tidak cukup, dan kita doakan bahawa bukan hanya penderitaan rakyat Palestin itu dapat mengakhiri, tetapi kita harap kemenangan kepada rakyat Palestin dan juga negara Palestin, insya-Allah. InsyaAllah. Terima kasih Datuk Seri. Assalamualaikum. Terima kasih Syaril. Salam.